Oh iya, nggak jangan lupa datang Bu ya. Ya, paham cing tak nong, jadi baik. Tak nengnya Bu Ari, Bu Ari. Tahan hong kau nak mau ya? Kau mau kita belum dulu. Kau dah belum dulu kan? Eh, tak sung deh. Yo. Belum dari China juga nanti. Tapi jauh itu di kamu belum gitu. Sekarang pas lain ke bawah tangan ni. Cet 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 cet. Nih kau angkat lagi jepuk. Ya, nak ini jangkau lagi MP40 dong orang abang dong. Yeay. Dari celah dah. Bu Ari, Bu Ari. Dari celah dah, dari celah dah. Saksa dari angjok. May kesah, nak arah tak neng. Ang kurum nabe, kunda boh siaga algenok jude. Siaga algenok jude siaga algen. Ya nabe kengkat kebahara nama cimne? Kau boleh kacukai. Pencuk, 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 pencuk. Mesti kita kuat tengah juga na. Aja, bano belum gendok mana? Bano belum gend, bano, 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 bano. Aja clock tower chill again. Clock tower chill, gunanya bano tomo. Kendara, di babu, di babu, di bayangan. Di bayang jang nas kangsa, wishing dewa. Angasa na leto ha. Cha, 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 cha. Slide, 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 slide. Slide aja, aja. Aja, aja. Aja, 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 aja. Aja lah, oh. Best level 3. Celera. Kau sakit benar, nawan masa keluar ini cuma lah. Wah, teh celera. Celera, ti celera, ti celera, ti celera. Ini celera boleh macam apa? Arif,
Ari. Kecil apa yang jual? Oh, baik. Tekem nanti ang harus lain ang chim children. Tut. Kau jawab mana? Ece. Macam bos kena. Oh, good job, man.